A. Apple. Apple. B. B. Ball. Ball. C. C. Cat. Cat. D. D. Doll. Doll. E. E. Egg. Egg. F. F. Fish. Fish. G. G. Grapes. Grapes. H. H. Hen. Hen. I. I. Iron. Iron. J. J. Jug. Jug. K. K. Kite. Kite. L. L. Lion. Lion. M. M. Mango. Mango. P. P. Parrot. Parrot. Q. Q. Queen. Queen. R. R. Rabbit. Rabbit. S. S. Sun. Sun. T. T. Tiger. Tiger. U. U. Umbrella. Umbrella. V. V. Violin. Violin. W. W. Watermelon. Watermelon. X. X. Xylophone. Xylophone. Y. Y. Yacht. Yacht. Z. Z. Zebra. Zebra.